Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada kumpulan 14 set 15 akan membentangkan tugasan 2 kajian tindakan yang bertajuk penggunaan video pengajaran dan pemudahcaraan PDPC dalam meningkatkan kefahaman struktur masyarakat kesultanan Melayu Melaka bagi murid tahun 4. Kumpulan kami terdiri daripada tujuh orang ahli iaitu saya, Nur Syamimi Muhammad Azmi, Puteri Miza Muhammad Rizal, Husna Syaira Hadri Aziz, Nur Nadia Hashim, Najihah Shahida Mak Sa'ad, Raja Nur Huda Raja Kamal dan Nur Hidayah Muhammad Kamil. Pegaji merupakan guru mata pelajaran sejarah di Sekolah Kembasaan Air Molek Melaka. Pegaji juga telah berpengalaman mengajar uh, subjek sejarah selama lima tahun. Okey, kalau kita tengok kedua, pegaji juga telah mengajar murid tahun 4 sehinggalah tahun 6. Dan kotak ketiga, uh, tahun 2025, pekerja telah diamanahkan untuk mengajar kelas tahun 4 iaitu bestari yang terdiri daripada 25 orang murid dengan pencapaian akademik pada tahap sederhana baik. Terdapat tiga isu yang diterangkan oleh kumpulan kami. Yang pertama, murid masih keliru mengenai sistem turutan hierarki masyarakat dalam topik sejarah. Dan yang kedua, murid kurang berminat membaca teks panjang dalam buku teks sejarah. Dan yang ketiga, murid tidak dapat menghubungkaitkan struktur masyarakat dahulu dengan kehidupan masa kini. Okey, seterusnya kita pergi ke langkah yang pertama iaitu isu berkaitan murid masih keliru mengenai sistem turutan hierarki masyarakat dalam topik sejarah. Okey, yang pertama pemerhatian. Okey, semasa aktiviti soal jawab di mana sebilangan besar murid memberi jawapan yang tersasar daripada konsep sebenar dan temubual bersama dengan murid, murid masih kurang jelas dengan hierarki masyarakat dalam mata pelajaran. Okey, kesan terhadap murid, murid sukar menjawab soalan berbentuk analisis dengan tepat dan berfakta dan seterusnya tahap keyakinan murid menurun ketika menjawab soalan kerana tidak jelas dengan konsep yang sebenar. Seterusnya saya akan menyambung pembentangan bagi isu yang kedua dan isu yang ketiga. Isu kedua yang dikenal pasti ialah murid kurang berminat membaca teks panjang dalam buku teks sejarah. Semasa PdPC dijalankan, murid didapati cepat hilang fokus dan menunjukkan tanda bosan apabila diminta membaca petikan sejarah yang panjang. Isu ini dikenalpasti melalui pemerhatian yang dijalankan di mana murid tidak memberi perhatian, mudah hilang fokus serta menangguhkan tugasan membaca. Seterusnya, melalui dapatan temu bual ringkas menunjukkan murid menganggap subjek sejarah membosankan kerana kandungannya terlalu banyak perkataan dan huraiannya yang panjang. Murid menyatakan mereka cepat mengantuk, susah membaca dan bosan apabila berhadapan dengan teks yang panjang. Kesan daripada isu ini ialah murid kurang memberi tumpuan semasa PDPC dan kurang terlibat dalam aktiviti pembelajaran. Selain itu, tahap kefahaman murid terhadap isi pelajaran juga menjadi rendah kerana mereka tidak membaca dan memahami kandungan secara menyeluruh. Oleh yang demikian, pemerhatian dan temubual membuktikan bahawa murid kurang berminat membaca teks panjang dalam subjek sejarah. Oleh itu, satu intervensi yang sesuai perlu dilaksanakan bagi meningkatkan minat murid terhadap subjek sejarah. Isu ketiga yang dikenal pasti ialah murid tidak dapat menghubungkaitkan struktur masyarakat dahulu dengan kehidupan masa kini. Keadaan ini menyebabkan sukar memahami kepentingan mata pelajaran sejarah dalam membentuk identiti bangsa serta menilai perkembangan peradaban manusia. Berdasarkan pemerhatian yang dijalankan, murid didapati tidak mampu memberi contoh yang relevan apabila diminta membandingkan hierarki masyarakat dahulu dengan masyarakat moden. Semasa aktiviti perbincangan kelas, murid juga menunjukkan kekeliruan dalam mengenal pasti persamaan dan perbezaan peranan sultan, pembesar dan rakyat antara zaman lampau dan masa kini kelemahan ini telah memberi kesan secara langsung terhadap pembelajaran murid di mana minat murid terhadap mata pelajaran sejarah didapati semakin menurun selain itu kefahaman murid terhadap konsep sejarah menjadi cetek kerana mereka tidak dapat mengaitkan isi pembelajaran dengan kehidupan seharian akhirnya murid sukar melihat kepentingan mata pelajaran sejarah dalam konteks kehidupan sebenar sekaligus menjejaskan penghayatan mereka terhadap nilai dan pengajaran sejarah oleh itu, satu intervensi pengajaran yang lebih kontekstual dan berfokus kepada aplikasi dalam kehidupan sebenar perlu dilaksanakan. Isu-isu yang dinyatakan tadi disokong oleh beberapa kajian lepas yang pernah mengkaji perkara yang sama. Kajian-kajian terdahulu menunjukkan bahawa murid masih menghadapi kekeliruan yang ketara terhadap struktur hierarki Kesultanan Melayu Melaka, terutama dalam memahami peranan dan hubungan antara Sultan, Pembesar, Rakyat dan Hamba. Menurut Najwa Abdul Aziz Anwar Ahmad dan Nur no. Asma Othman 2024, kekeliruan ini semakin ketara apabila guru tidak dapat menjawab soalan kerana maklumat dalam buku teks tidak mencukupi menyebabkan murid terpaksa mencari maklumat sendiri yang berisiko membawa kepada salah faham. Selain itu, minat murid yang rendah terhadap pembacaan teks sejarah yang panjang juga merupakan isu penting. Anif Rida Asmi, Ahmad Fauzi Muhammad Ayub dan Jazihan Mahat 2024 menjelaskan bahawa murid kurang gemar membaca buku teks yang kandungannya terlalu panjang, padat dengan fakta dan memerlukan tumpuan yang tinggi untuk difahami. Penemuan ini selari dengan dapatan Najwa Abdul Aziz, Anwar Ahmad dan Noasma Asma Othman 2024 yang mendapati bahawa ramai murid menganggap sejarah sebagai subjek yang membosankan kerana dipenuhi fakta. Guru juga berpandangan bahawa silibus yang padat serta aras bacaan yang tinggi menyukakan kefahaman murid. Seterusnya, isu kegagalan murid dalam menghubungkaitkan kandungan sejarah dengan konteks masa turut dibincangkan secara meluas. Menurut Nur no Ashkin Ishak dan Anwar Ahmad 2025, Amalan pengajaran yang masih bersifatkan tradisional dan berpusat kepada guru menghadkan peluang murid untuk menafsi makna sejarah dalam konteks kehidupan sebenar. Hal ini turut disokong oleh Aisyah Kamarudin dan Nurul Huda Ibrahim 2024 yang mendapati bahawa struktur kandungan buku teks yang terlalu berfokuskan kepada kronologi dan tokoh tanpa penjelasan nilai serta implikasi terhadap realiti hari ini melemah kemampuan murid untuk membuat hubungan dengan dunia hari ini. Kajian ini memfokuskan kepada proses pengajaran dan pemudahcaraan PDPC bagi mata pelajaran sejarah sekolah kebangsaan. Topik yang didapati murid kurang menguasai dalam mata pelajaran sejarah tahun 4 iaitu dalam unit 8 tokoh terbilang kesultanan Melayu Melaka dan subtopik yang dijalankan intervensi adalah struktur masyarakat pada zaman kesultanan Melayu Melaka. Seterusnya ialah subjek kajian. Murid tahun 4 besar di Sekolah Kebangsaan Air Molek dipilih dalam kajian ini. Terdapat 25 orang murid di dalam kelas tersebut. Namun, pengkaji hanya memilih seramai 5 orang murid yang terdiri daripada 3 orang murid lelaki dan 2 orang murid perempuan sebagai subjek kajian. Murid-murid tersebut dikenal pasti berdasarkan kepada 3 kriteria utama. Pertama, pengkaji mendapati murid-murid tersebut tidak memberikan perhatian ketika proses pengajaran dan pembelajaran. Mereka menunjukkan tingkah laku seperti bermain sesama mereka, bersembang, melihat keluar jendela dan mengganggu rakan yang lain. Kedua, murid tersebut dipilih kerana tidak dapat menjawab dengan betul hierarki kesultanan Melayu Melaka apabila ditanya oleh guru secara lisan. Ketiga, mereka tidak dapat membezakan peranan struktur masyarakat zaman Kesultanan Melayu Melaka melalui lembaran kerja yang diberikan. Kumpulan murid ini dianggap sesuai untuk kajian kerana mereka berada pada tahap asas dalam memahami struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka. Terdapat tiga objektif kajian dalam kajian ini iaitu objektif yang pertama ialah meningkatkan kefahaman murid tentang kedudukan hierarki masyarakat Kesultanan Melayu Melaka melalui intervensi video pengajaran dan pembelajaran PDPC. Objektif yang kedua pula ialah mengukuhkan minat murid dalam pengajaran dan pembelajaran sejarah melalui intervensi video pengajaran dan pembelajaran PDPC. Dan objektif yang terakhir ialah meningkatkan keupayaan murid dalam mengenal pasti hubungan antara struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka dan kehidupan masa kini melalui intervensi video pengajaran dan pembelajaran Seterusnya, terdapat tiga persoalan kajian dalam kajian ini. Persoalan kajian yang pertama ialah adakah intervensi video pengajaran dan pembelajaran PDPC dapat meningkatkan kefahaman murid tentang hiraki masyarakat Kesultanan Melayu Melaka? Yang kedua, adakah intervensi video pengajaran dan pemudah caraan PDPC dapat meningkatkan minat murid terhadap mata pelajaran sejarah? Dan yang ketiga, Adakah intervensi video pengajaran dan pemudacaraan PDBC dapat membantu murid mengkaitkan struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka dengan kehidupan masa kini? Seterusnya, cadangan tinjauan awal dan penilaian. Uh, dalam kajian ini, uh, pekerja telah menggunakan model kajian tindakan kemis dan mic target 1988. Berikut adalah model berikut. Terdapat empat fasa. Yang pertama ialah fasa merefleksi. Bagi fasa merefleksi, uh, refleksi awal pengkaji kepada murid terdapat tiga isu iaitu ...murid keliru dengan hierarki masyarakat. Yang kedua, murid kurang berminat dengan teks sejarah yang panjang. Dan yang ketiga, tidak dapat menghubungkaitkan struktur masyarakat dahulu... ...dengan kehidupan masa kini. Untuk fasa yang kedua, iaitu merancang... Aa, ...pegaji membina intervensi video PDPC... ...untuk meningkatkan kefahaman struktur masyarakat... ...ke Melayu Melaka, khususnya bagi murid tahun 4. Bagi fasa yang ketiga, iaitu bertindak... ...penggaji melaksanakan langkah yang berkesan kepada murid... ...melalui aktiviti yang sesuai. Dan fasa yang keempat, iaitu memerhati... Perhatian, analisis dan temubual telah dilaksanakan. Pengkaji telah menggunakan beberapa instrumen untuk mendapatkan data dalam kajian tindakan ini iaitu untuk objektif yang pertama memperkukuhkan kefahaman murid tentang kedudukan hari masyarakat kesukanan Melayu Melaka melalui intervensi video PDPC iaitu instrumen permahatian semasa melakukan lembaran kerja, analisis dokumen semasa hasil jawapan lembaran kerja yang diberi dan juga temu bual pengkaji menyoal selepas ujian dilakukan. Dan objektif yang kedua meningkatkan tumpuan serta menambah minat murid dalam pengajian pembelajaran dan pembelajaran secara melalui intervensi video PDPC iaitu melalui instrumen permahatian aa, semasa PDPC dijalankan dan instrumen temubual membuat pengkaji tanya selepas PDPC dijalankan dan untuk objektif yang ketiga iaitu meningkatkan keupayaan murid dalam mengenal pasti hubungan antara struktur masyarakat keseluruhan Melayu Melaka dan kehidupan masa kini melalui intervensi video PDPC iaitu menggunakan instrumen permahatian iaitu semasa kuis dan perbincangan dijalankan dan juga temubual iaitu pengkaji menyoal selepas PDPC dijalankan. Saya Rajan Ruhuda Menteri Raja Kamar yang bernombor metrik P155935 akan membentangkan intervensi yang dicadangkan. Kita ada empat langkah, itu langkah pertama pengenalan topik, langkah kedua perancangan pembinaan dan pelaksanaan bahan intervensi, langkah ketiga perbincangan dan soal jawab dan langkah keempat kuis penilaian kefahaman. Untuk langkah pertama, aktiviti dimulakan dengan paparan piramid hierarki masyarakat sebagai rancangan visual. Guru menerangkan kedudukan sultan, pembesar rakyat dan hamba dalam sistem sosial. Dan guru juga kemukakan soalan untuk menguji kefahaman murid seperti uh, siapakah pemegang kuasa tertinggi. Pendekatan ini menggalakkan interaksi dua hala dan penglebatan aktif murid. Untuk langkah kedua, setelah mengenal pasti masalah pembelajaran murid, satu intervensi yang sesuai telah dicadangkan iaitu penggunaan video pembelajaran interaktif. Kaedah ini dipilih kerana murid lebih memahami isi pembelajaran melalui bahan visual dan multimedia berbanding pembelajaran konvensional yang bersifat sehala. Video ini dihasilkan menggunakan aplikasi Canva, durasinya hanya 3 ke 4 minit dan video ini juga memaparkan hierarki masyarakat iaitu sultan, pembesar, rakyat dan hamba melalui watak kartun, penggunaan warna, grafik serta audio dan narasi bagi meningkatkan kefahaman murid. Semasa pelaksanaan PDP, guru menayangkan video tersebut, menyediakan nota ringkas dan seterusnya mengukuhkan soalan serta menjalankan sesi pembincangan bagi mengukuh kefahaman murid. Seterusnya, kita pergi kepada langkah yang keempat iaitu pembicaraan di dalam kelas serta sesi soal jawab bersama murid. Uh, Raja Rizullah menunjukkan contoh-contoh soalan yang telah dikemukakan. Laksanaan aktiviti berbicara dan sesi soal jawab dalam, dalam kelas yang digalakkan selepas murid uh, menonton video pengajaran dan pembelajaran berkaitan struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka. Aktiviti ini bertujuan untuk menggalakkan pelibatan aktif murid serta menguji kefahaman mereka uh, terhadap isi kandungan yang telah dipelajari. Dalam sesi dalam uh, sesi soal jawab hari ini guru mengemukakan beberapa uh, soalan asas Sepertinya uh, berkaitan individu yang mempunyai kedudukan uh, paling tertinggi dalam hier Hierarki masyarakat, peranan para pembesar dan pentadbiran negeri Melaka uh, Sumbangan rakyat kepada kemakmuran negeri Melaka Serta kepentingan golongan hamba uh, dalam sistem sosial Soalan-soalan uh, ini membantu murid menaikkan maklumat yang uh, telah ditonton dengan pengaturan sedia ada mereka. Dalam sesi ini dalam sesi ini juga uh, murid akan diberi peluang untuk menyatakan pandangan dan memutihkan sedikit contoh-contoh uh, uh, pandangan berdasarkan kandungan video yang telah mereka tuntut. Antara pandangnya yang dikemukakan termasuklah uh, peranan golongan bangsawan dalam membantu Sultan Mata Abdi Negeri Melaka serta peranan rakyat seperti petani dan nelayan yang menyokong uh, kehidupan dan ekonomi masyarakat setempat. Uh, sepanjang perbincangan dan sesi soal jawab ini, uh, guru sebagai ketua uh, untuk membimbing murid berfikir secara lebih mendalam dan Uh, mem mem membetulkan segala kekeliruan yang yang timbul tak, uh, dalam kalangan murid serta menambah penjelasan yang bersesuaian bagi mengukuhkan lagi kepada murid terhadap struktur masyarakat kesultanan Melayu Melaka yang telah dipelajari. Langkah yang terakhir iaitu aktiviti kuis dalam kelas. Ha, langkah ini Uh, adalah guru memberikan sesi dengan kuis interaktif menggunakan aplikasi Educaplay yang dipaparkan melalui projek TSCT kepada murid. Aktiviti ini bertujuan untuk menarik minat murid sejak awal pembelajaran dan pada masa yang sama uh, akan menilai kefahaman mereka tentang peranan lapisan masyarakat dan kesultanan Melayu Melaka. Murid digalakkan berbincang secara ringkas bersama-sama untuk menjawab soalan kuis secara lisan termasuklah soalan berbentuk seperti Uh, aku merupakan duduk negara Melaka, siapa kat aku? Dia kata ini menjadikan suasana pembelajaran di dalam kelas lebih aktif dan akan menyeronokkan mereka uh, Seterusnya, uh, guru selepas murid menjawab uh, soalan yang telah diajukan uh, Guru memberikan malam-malam sehingga berbentukkan jawapan yang kurang tepat Serta menerangkan jawapan yang betul supaya pemahaman murid akan menjadi lebih jelas dan tepat Guru turut memberikan pujian dan galakan bagi meningkatkan motivasi Serta minat murid terhadap mata pelajaran sejarah Pelaksanaan kajian ini dilaksanakan selama sebulan Merangkumi empat fasa iaitu Merefleksi, merancang, bertindak dan memerhati Dan agaran perbelanjaan bagi kajian ini hanya RM776 Hai semua, dah rini nak masuk dunia sejarah? Kita ada satu topik menarik yang saya nak kongsikan dengan awak semua Topik kita adalah struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka. Ini merupakan piramid struktur masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Yang paling tinggi ialah sultan. Sultan merupakan pemerintah tertinggi dalam pentadbiran negeri. Kemudian, diikuti dengan pembesar yang dilantik oleh sultan seterusnya, di bawah pembesar terdapat rakyat yang merupakan penduduk Melaka. Dan yang paling bawah sekali ialah hamba yang merupakan orang suruhan sultan dan pembesar. Tahukah anda struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka dapat dibahagikan kepada dua golongan? Jom kenali golongan ini. Golongan tersebut ialah golongan pemerintah dan golongan diperintah. Mari saya terangkan. Golongan pemerintah terdiri daripada sultan dan pembesar. Golongan ini adalah mereka yang memegang kuasa membuat keputusan, melaksanakan undang-undang dan mentadbir kerajaan Melaka. Manakala, golongan diperintah pula terdiri daripada rakyat dan hamba. Golongan ini terdiri daripada rakyat biasa dan hamba yang tinggal di bawah pemerintahan Kesultanan Melaka. Mereka tidak mempunyai kuasa politik, tetapi wajib mematuhi undang-undang dan menyumbang kepada ekonomi. Sudakah anda belajar sesuatu hari ini? Mari uji minda anda. Yang pertama, siapakah yang terdiri daripada golongan pemerintah? Jawapannya adalah Sultan dan Pembesar. Yang kedua, siapakah yang terdiri daripada golongan diperintah? Jawapannya ialah rakyat dan hamba. Tahukah kamu bahawa setiap golongan mempunyai peranan yang tersendiri? Jom kita lihat apakah peranan mereka semasa zaman pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka. Sultan, Pemerintah tertinggi dan simbol perpaduan rakyat. Pembesar pula dilantik oleh sultan untuk membantu dalam pentadbiran negeri. Rakyat adalah penduduk dan juga pengikut setia sultan dan pembesar. Hamba adalah orang suruhan dan juga lambang status kekayaan pemiliknya. Kesimpulannya, setiap golongan memainkan peranan masing-masing. Secara tidak langsung, ini dapat mewujudkan perpaduan dan memudahkan pengurusan pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka pada masa itu. Sekian sahaja terima kasih. Thank you for watching this video. Bye bye.